Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan terangkan dengan lebih terperinci permainan congkak ajaib. Kita boleh gunakan permainan ni semasa aktiviti kelab matematik. Sangat best dan sangat menguji minda murid-murid. Apa itu permainan congkak ajaib? Baik, congkak ajaib ni ada 12 bulatan. 12 bulatan ni dia membentuk segi empat sama. Okey, kemudian saya isi setiap bulatan dengan pembilang. Okey, hari ini saya gunakan manik. Boleh juga gunakan kacang, boleh gunakan paper clip asalkan dia sesuai dan tidak mudah bergolek. Okey, saya isi, saya start isi pembilang bermula daripada bulatan ini di sebelah atas kiri. Saya isi 1, 2, 3, 4. Ah, lepas tu 3 dua, satu, dua, tiga, empat, empat, tiga, dua, satu. saya start susunan macam ni lah bila saya nak bagi game ni dekat murid. Okey, kemudian minta murid untuk kira. Tanya dia orang, okey, apakah jumlah uh, pembilang pada sisi yang ini, empat bulatan ni berapa jumlah dia? Muridkan kira lah satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Okey, kemudian kita minta mereka kira pula bahagian sisi yang ini. Mereka pun kira lah satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Tadi sepuluh yang ni pun sepuluh. Minta mereka kira lagi, biar mereka kira lagi yang ni pula bahagian ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Sepuluh juga. Dan minta mereka kira lagi satu sisi di sini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Biar mereka tahu setiap sisi ni hasil tambah dia sepuluh. Okey, di mana permainannya? Okey, permainannya mula dekat sini. Minta cikgu ataupun apa ni kalau ramai guru pembimbing minta ambil satu. Ha, ambil satu pembilang. Biasanya saya suka ambil dekat penjuru ni dengan penjuru ni. Aa, nampak tak penjuru atas kanan dengan penjuru bawah kiri. Sebab apa saya ambil yang ni? Bila saya ambil satu, jadi jumlah sisi di sini dah jadi 9 dan di sisi yang ini pun jadi 9 so ada dua sisi yang jumlahnya 9 kalau saya ambil kat sini Ha, satu sisi ni saja. Nampak tak strategi cikgu. Kita ambil yang ini, biar yang ini pun sama dengan 9, jumlah sisi ini sama dengan 9, yang ini pun dengan 9. Game dia murid kena ubah susunan pembilang dalam bulatan ni saja. Supaya hasil tambah sisi jadi balik 10. Yang ni jadi 10, yang ni jadi 10, yang tu mereka kena fikir macam mana nak ubah manik yang ada di dalam bulatan kena bagi tahu manik yang ada di dalam bulatan sekali lagi depa pi ambil manik hak luar depa pi bubuh kat sini cikgu kami dah buat jadi 10 ha tak aci lah ya? dia mesti gunakan manik yang ada di dalam bulatan ini sahaja okey so pindahlah ha depa kena bikaklah pindah mungkin pindah yang ni Letak dekat sini. Okey, cuba kira. Jadi tak 10? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 eh jadi 10 satu kita kira yang ni pula 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Allah mak yang ni pula 9 Okey, cuba kita ubah yang ni pula. Nah, jadi dah 10 kira balik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Eh, jadi 10. 1 2 3 4 sisi ni pula 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ha, saya dah boleh buat sebab saya dah master dah game ni. Okey. So, bila murid berjaya selesaikan, minta mereka tulis jawapan. Ha, tulis jawapan. Okey, maksud dia keperkenan kena tulislah. Dekat atas kertas yang lain pula. Sat saya ambil kertas. Saya ambil kertas kosong macam ni lah. Minta mereka tulis lah jawapan. Ataupun lagi bagus, cikgu sediakan template. Okey, satu, dua. Yang ni tiga. Yang ni empat. Yang ni tiga. Ini satu. Yang ni dua. Lepas tu yang ni pun dua. Yang ni pun dua. Apa tujuannya kita nak suruh mereka tulis uh, dalam kertas? Biar kalau murid yang dia nampak untuk main game ni, untuk strategi main game ini dia akan nampak pattern. Dia akan nampak pola nombor. Ha, nampak tak? Itu tujuan dia. Secure satu, dua, tiga. Betul lah. Okey. Sekejap saya padam balik. Ha, yang ni saya tulis bagi besar. Lagi. Tiga. Yang ni dua. So, tengah-tengah ni kita tulis lah hasil tambah dia sama dengan sepuluh. Ha, biar mereka tulis supaya mereka boleh kaji ada pattern yang akan mereka nampak nanti daripada permainan ni. So, bila dah ambil satu, pusingan yang pertama tadi dah ambil satu lagi manik. Haa, cikgu pula kena pandai strategi ambil di penjuru. Ambil di penjuru lebih susah lah. Okay. Sebab dia akan jadi uh, dua sisi sama dengan sembilan dua lagi sama dengan 10 jadi depa kena pijak so boleh selesaikan lagi bila depa dah dapat selesaikan lagi ambil lagi satu ambil lagi satu lagi satu lagi satu tapi saya nak bagi tahu dekat penonton sekalian uh, ini kalau ini yang saya kaji lah permainan ni dia sehingga ke empat manik bila kita ambil empat manik 4 manik pusingan pertama, pusingan kedua, pusingan ketiga, pusingan keempat. Masuk pusingan keempat, hasil tambah sisi dia kita akan dapat 10. Memang kita akan dapat 10. Selepas daripada itu, kalau kita ambil manik yang kelima, hasil tambah sisi dia bukan lagi 10. Maksud dia yang ni bukan 10, bukan, bukan, bukan. Bukan lagi 10. Kena fikir sama dengan berapa. Jangan bagi tahu murid. Biar mereka fikir sampai ke mana yang kelima. Cuba kamu fikir. Ha, cuba kamu cuba. Macam mana ayat yang sesuai? Cuba kamu nyatakan. Ha, hasil. Cuba bagi tahu cikgu hasil tambah sisi yang baru. Berapa? Adakah masih lagi 10 ataupun nombor yang lain? Okey? benda ni memang simple, benda ni memang best Saya sudah pernah buat dengan budak-budak dekat sekolah sebelum ni Alhamdulillah yang baru ni pun uh, best Tapi cuma ramai riuh sikit lah Bila riuh seronok lah Ok, sekian saja Itu uh, perkongsian saya mengenai permainan congkak ajaib Kalau cikgu-cikgu rasa menarik, cikgu kongsi dengan rakan-rakan Dan jangan lupa Uh, like video ini subscribe channel YouTube cikgu hingga kita jumpa lagi dalam video yang lain Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bye bye